Mana Labuan Shipyard ya, Labuan Shipyard. Tak ada, saya dengan ni buat video. Ini feri nak pergi ke darat ya, dari Labuan ke Manobo. Macam tu lah. Apa nama dia? Ini feri nak ke darat. Ini feri tak pergi KK. Dari ke darat. Ini sampai darat baru pergi kereta pergi KK. Gunung Kinabalu tak nampak dari sini. Gunung Kinabalu tak nampak dari sini. Kinabalu? Sana. Ke sana. Oh, cuaca bagus kok, nampak gunungnya. Oh, kalau cuaca bagus. Bukan naik tadi. Ni jeti Victoria, jeti untuk kapal kontena. Tengok ni jeti Victoria, zoom sikit. Ni jeti Victoria, jeti ada itu. Sana Kaira, sana jauh sana, itu sana Kaira. Kaira itu jauh dah. Ini kapal banyak yang ke sini. Gunung Kinabalu. Mana? Mana gunanya? Oh, itu gunung. Itu gunung Kinabalu itu. Oh, kita zoom Kinabalu ya, kita zoom. Ini gunung Kinabalu. Kita zoom nampak tu gunung Kinabalu. Kinabalu sana, dekat kaki sana. Zoom. Nampak cuaca bagus nampak. ASP Jeti ya, Pak Offshore punya jeti ASP, Asian Supply Base. Tengok kapal ni ASP Jeti. ASP Jeti ya. Icon Tigris, kapal Icon Tigris. Kapal Icon Tigris.
kapal sini. Tengok kapal. Tengok kapal-kapal supply pun sini anchor. Sampai sudah. Pulau dia, pulau. Sampai sudah, 5 minit lagi. Ini boy ya, boy merah nih, merah atas dia, merah boy. Sampai sudah, sedikit lagi. Akhirnya. Kenapa? Kalau sampai ikut saya. Nah. Apa ya? Sekejap saya bilang baru sampai ini lah. Terus naikkan kapal dulu ya. Sampai sudah Khaira. Icon sudah buang namanya, jadi Khaira sekarang. Kapal ini 70 meter panjang. Kemudian dia besar, kemudian dia Khaira ya, nama Khaira. Itu Khaira nama dia. Oke. Sampai. Bye bye.